Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD akan dilaksana di tiga perkampungan dalam Mungkim Trust, Rauk Pahang iaitu Kampung Baru Trust, Kampung Sungai Citan dan Kampung Sangli. Pelaksanaan PKPD yang bermula 13 hingga 26 Mei itu berikutan peningkatan ketara jumlah jangkitan COVID-19. PKPD turut dilaksanakan di Rumah Awam Kos Rendah RAKR Pelagat 3 Mukim Pelagat Besut Terengganu yang berkuat kuasa 14 hingga 27 Mei, manakala di MRSM Pekalan Hulu Perak berkuat kuasa 13 hingga 26 Mei. Manakala PKPD di 5 penempatan sekitar Sungai Klau Rauk Pahang dilanjutkan bermula 13 hingga 26 Mei. PKPD di 2 penempatan sekitar Sungai Calit Rauk Pahang pula ditamatkan hari ini seperti yang dijadual. Manakala PKPD di Kolej Tahfiz Sains Nurul Aman Kot Lanas Kota Baru Kelantan ditamatkan semalam lebih awal daripada yang dijadualkan.